kita nak beralih kepada satu topik yang sangat penting sebenarnya. Hmm. Mungkin kalau kita sebut isu ataupun kes bunuh diri ini ianya kelihatan agak berat dalam kalangan masyarakat kita. Namun isu ini perlu kita rungkaikan sebenarnya hmm. untuk kita berikan perhatian secara menyuruh dan untuk kita menangani permasalahan ini daripada terus menjadi. Hmm dan juga kita perlu tahu apa sebenarnya sebab ataupun punca utama kes bunuh diri ini. Hmm. Semakin hari semakin meningkat. Kalau waktu pandemik Covid-19 terlebih dahulu tu hmm. kita tahu apa punca puncanya. Mungkin yeah. sebab kehilangan pekerjaan, tekanan kehidupan tapi sekarang ini kenapa kes ini semakin lagi meningkat walaupun kita dah pun hari-hari sebenarnya Munawar mewawarkan yeah. di luar sana sekiranya anda mengalami masalah. Ada banyak sebenarnya platform-platform yang boleh membantu mereka di luar sana. Jadi ini yang akan kita rungkaikan bersama dengan tetamu kita di studio kita kenalkan terlebih dahulu Puan Anita Abu Bakar, Presiden MIASA merangkap pengurusi Pertubuhan Advokasi Kesihatan Mental Kebangsaan NAMA Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam Waalaikumsalam, selamat pagi. Alhamdulillah Puan penuh keceriaan pada hari ini Puan, eh? Untuk eh, kita Allah. gambarkan semangat positif pada pagi ini Betul-betul eh? betul. Walau okay. topik berat uh. ah, InsyaAllah Kita insya nak Allah. bagikan keceriaan kepada semua rakyat Malaysia pada pagi betul. ini Untuk insya insya kita memperbetulkan minda kita Khususnya berkenaan dengan kesihatan mental ini Betul okay, Saya nak bermula dengan statistik daripada polis diraja Malaysia Iaitu kes betul. bunuh diri di Malaysia meningkat 81% Dengan 1,142 kes dilaporkan pada 2021 Berbanding 631 kes pada 2000 20 hmm. dan pada 6 bulan pertama 2022 467 kes bunuh diri telah pun dilaporkan. Betul. Jadi bagaimana untuk kita gambarkan situasi ini dan hmm. apa sebenarnya punca-punca yang berlaku? Okey, <coughs> dia sebenarnya ada pelbagai sebab. Hmm. Okey, pertama sekali, um, biasanya orang kalau fikir pasal bunuh diri ni kan selalu kita ada persepsi mungkin ada isu kesihatan mental, hmm. uh, penyalahgunaan dadah dan alkohol. Sudah so, tentu benar, hmm. tetapi um, ada juga yang berlaku disebabkan oleh dalam situasi yang berasa terperangkap ataupun tiba-tiba uh, berada dalam suatu tekanan hmm. um, yang sangat besar. Contohnya macam mana? Okey, kalau tadi kita melihat daripada angka tadi, 2021 meningkat sebanyak 81%. Kenapa? Kalau kita ingat pada waktu PKP dulu, pada waktu COVID apa yang berlaku? Tiba-tiba ramai kehilangan pekerjaan, betul? Tiba-tiba hilang sumber ataupun punca pendapatan itu sendiri. Banyak sektor-sektor tak dapat nak bekerja. Peniaga, apatah lagi peniaga-peniaga kecil. Tiba-tiba kita berada dalam satu keadaan tak boleh bayar sewa rumah, anak sekolah, tak boleh, tak ada makan, tak ada minum. Semuanya dah, dah tak dapat nak dilakukan lagi. Jadi apa yang berlaku? Hutang kemudian menjadi terbeban dengan hutang. Kemudian banyak daripada kita dalam keadaan yang terdesak ya mungkin ada membuat pinjaman kepada alung contohnya ya sebab ini banyak kita lihat di miasa dalam keadaan terperangkap begitu di sinilah berlakunya impulsivity di mana tak ada tak nampak jalan keluar dah ha jadi solusinya untuk mengakhirinya adalah dengan mengakhiri kehidupan sebenarnya jadi ini satu penyebabnya ha kedua sudah tentu kalau kita ada penyakit mental kalau kita ada penyalahgunaan dadah dan alkohol kita lebih cenderung jadi kita perlu fahami ada faktor-faktor risiko. Hmm. Mungkin mereka yang lebih dalam orang kata keadaan tertekan itu... Uh, ...sudah tentu mereka lebih cenderung. Ada juga individu-individu yang keluarga dah pun ada individu-individu... ...yang dah membunuh diri. Hmm. Jadi sudah tentu mereka lebih rentan. Jadi dia lebih cenderung juga untuk membunuh diri. Jadi banyak sebenarnya penyebab-penyebabnya. Hmm. Uh, mungkin kita fikir simpel kan? Hmm. Uh, tetapi sebenarnya ia sesuatu yang sangat kompleks. Trauma yang sangat besar. Keadaan yang sangat tertekan. Yang tak nampak jalan keluar. Dan mungkin ada insan yang membantu. Hmm. Bila kita menyentuh mengenai tekanan itu, hmm. oh, generasi yang paling tertekan sebenarnya adalah generasi sandwich ni. Hmm. Di mana dia perlu menjaga pasangan, Betul. lepas tu kena ada anak, lepas Betul. tu mungkin juga kena adik bapa juga yang Betul. perlu ditanggung kan. Tapi Betul. kita nak memberi fokus juga kepada sekarang ini kalau kita boleh lihat. kes yang semakin meningkat ialah hmm. di kalangan remaja hmm. yang kita kadang-kadang kita fikir okey tekanan dari segi apa sebab hmm. mereka mungkin belum lagi perlu membayar kereta tak perlu hmm. bayar rumah betul? jadi kenapa kes makin meningkat di kalangan remaja betul mereka sebenarnya golongan yang lebih rentan golongan yang lebih cenderung hmm. 50% daripada semua penyakit mental bermula daripada umur 14 tahun hmm. Bila kita kanak-kanak contoh saya bagi tahu a menaura dengan Syafiqah, contoh bila kita kanak-kanak macam mana kita nak menguruskan emosi adakah kita pakar hmm. menguruskan emosi adakah kita, adakah kita pakar untuk berdaya tindak terhadap stres dan tekanan hmm. sudah tentu tidak betul sudah tentu mereka lebih cenderung kemudian datang ke sekolah banyak sebenarnya faktor risiko kita mungkin berlakunya penderaan apa buli di sekolah ini banyak berlaku sebenarnya hmm. kemudian penderaan emosi pula tekanan peer pressure Apatah lagi zaman hari ini, teknologi, ada media, sosial media. Hmm. Betul. Dan kita juga tahu ya, mungkin cyberbullying banyak berlaku, netizen-netizen juga mungkin kurang ya di situ, banyak menghukum mungkin. Jadi, mereka banyak di, di media sosial. Jadi, sudah tentu ini semua faktor-faktor yang menyumbang. Terutama kalau mereka juga tidak ada sistem sokongan yang ampuh, yang kuat. Mungkin ibu bapa sibuk bekerja, mungkin di sekolah tak tahu bagaimana nak meluahkan, mungkin hmm. nak bertemu dengan kaunselor malu, hmm. tak tahu caranya. Hmm. Ini semua menjadikan kita rendah diri, hilang keyakinan diri. Berlakunya isu kesihatan mental kemudian menjadi penyakit mental. Hmm. Jadi inilah sebenarnya kenapa mereka lebih cenderung. Okey, kita hmm. nak menyentuh berkenaan isu kesihatan mental ini yang berkait rapat dengan isu bunuh diri Betul uh, Bagaimana untuk kita gambarkan kepada masyarakat hmm. uh, pentingnya untuk kita menjaga tahap kesihatan mental kita pada tahap yang terbaik ialah hmm. untuk kita tidak memandang enteng uh, seseorang yang berada dalam keadaan depresi hmm. orang berada dalam keadaan tertekan stres hmm. dan sebagainya kenapa perlu untuk kita berikan penekanan terhadap perkara seumpama ini kerana ini pasti bermula dengan perkara yang kecil terlebih dahulu Betul. sehingga menyebabkan satu satu perkara yang besar berlaku. Jadi bagaimana untuk kita berikan pemahaman dalam ini? Betul. Jadi macam ni. <coughs> Penjagaan kesihatan uh -huh. merangkumi bukan sahaja kesihatan fizikal tetapi uh. juga kesihatan mental. Betul. Organ paling penting salah satu organ yang paling besar ini otak. Yeah. Bila ini terjejas hilang fungsi dalam kehidupan sebenarnya. Jadi kalau anda ada penyakit mental, tidak mendapatkan rawatan, tak ada sokongan, tak ada pendekatan yang menyeluruh ataupun holistik, sudah so tentu anda boleh hilang fungsi dalam kehidupan. Ia menjejaskan semuanya sebenarnya, perhubungan, pekerjaan, hmm. tak boleh nak berfungsi, nak berinteraksi dengan orang pun tak boleh, menjadi takut, menjadi murung. Kemudian di situlah berlakunya pemikiran-pemikiran untuk mengakhiri kehidupan yang kalau tidak Dibantu tidak dirawat hmm. boleh mendorong kepada seseorang individu berasa tak ada harapan dah hmm. tak ada jalan keluar tak ada orang sayang aku hmm. kemudian itulah bunuh diri itu berlaku sebenarnya bukan untuk nak mati tetapi untuk mengakhiri kesakitan ini kita kita nak kena faham sebenarnya hmm. dan isu bunuh diri ni sesuatu yang kompleks tak ada orang bangun pagi menawar Syafiqah tiba-tiba nak bunuh diri hmm. perlu ada sesuatu yang berlaku perlu berada di dalam tekanan semua manusia di muka bumi Allah ni nak hidup Betul. tak ada yang nak mati sebenarnya ya, hmm. betul itulah hmm. kita jangan pendam apa yang kita nak betul rata. untuk wanita kita hmm. lebih mudah untuk mengekspresikan diri kita Ha, tak kira lah di hadapan ke di media sosial betul tapi untuk lelaki ni kita nak... siang lelaki ha, kita nak <laughs> menyelam hati lelaki sedikit lah. sebab lelaki dia banyak pendam perasaan. Betul. Dia tak meluahkan senyap. Kita tanya, okey ke? Okey. Okay. So, okay. Semua okey. tanya okey, okey. Kita kadang kita yang wanita ni jadi sebesalah kalau pasangan eh. Betul. Jadi lah. Nak bantu, tak boleh tak bantu pun sebesalah. Macam mana kita nak bagi macam Munawar ni buka hatinya tu. Munawar, it's okay. <laughs> It's okay to not be okay. Hmm, hmm. Ah, boleh okay. lu. Menawan nak tisu okay, okay. tak nak. <laughs> <laughs> Betul lelaki ni kenapa? Sebab persepsi umum masyarakat biasanya lelaki ni ketua keluarga. Lelaki kalau mengekspresi diri, menunjukkan vulnerability ni dianggap lemah, lemah. dianggap tak kuat. Hmm. Boys don't cry, man up, kuatkan diri. Yeah, ha, begitu. Jadi hmm. lelaki menganggap kalau ada penyakit mental ni lemah terus dikaitkan hmm. dengan lemah, terus dikaitkan dengan semua perkara yang negatif. Jadi mereka sendiri menjadi malu sebab tu talian defenders 24 jam 7 hari 7 hari seminggu tu berdering disebabkan oleh para lelaki ni dah hujung teruk hmm. baru angkat telefon untuk meminta oh. bantuan. Sebab tu para lelaki paling banyak bunuh diri. Hmm, sebab dah di penghujung sebenarnya. Ha, jadi inilah Kenapa kepentingan tadi Munawar tanya? Uh -huh. Kenapa masyarakat perlu tahu, perlu cakna? Inilah sebabnya hmm. salah satu. Okay. Ada, ada ada teknik tak boleh dikongsi ke hmm. puan? Yalah kalau hmm. sebagai pasal sebelum berjumpa kaunselor atau terhubungi hmm. dia, kan? Hmm. Macam mana ni? Ha, teknik untuk... kendiri contoh ha. kita stres di pejabat, Selain kita, stres kita menjadi pendengar yang hmm. baik kan? Hmm. Hmm. Macam mana untuk dia meluahkan pasal? Okey, untuk menawar sendiri awalnya kena tahu bagaimana nak menguruskan stres. Okay. Apa sebenarnya yang membantu Kelilingi diri dengan social support system yang bagus. Okay. Okay. Ah siapa yang uh, Munawar percayai? Siapa yang Munawar rasa kalau saya berkongsi mereka mendengar yang boleh memberikan nasihat kepada saya? Hmm. Munawar. Bangun, jom. Ah ha, jom kita pergi jogging. Ah ha, ha. begitu. Ah ha, jom kita keluar jom tengok wayang. Jom ikut aku. Kau tak nak meh jom. Ah ha, aku bawa ah ha, begitu. Jadi perlu ada sahabat begini. Perlu ada ahli keluarga begini. Kita pasti ada orang yang kita percayai. Betul? Kita pasti ada orang that we look up to. Siapa insan-insan ini kelilingi diri kita dengan okay. mereka. I, itu untuk mm. orang yang mempunyai sistem sokongan akan mm. kan, di sekeliling kita. Bagi mm. orang yang sentiasa menyendiri yang tidak mm. mempunyai kawan-kawan. Introvert. Jadi bagaimana untuk mereka ini? Itulah sebabnya kita perlu terbuka. Kalau uh. kita tahu ada benda yang tak kena, kita tahu, tahu sebenarnya something's not quite right. Hmm. Bantu diri kita. Jangan internalize stigma tersebut. Banyak daripada kita suka menyimpan, eh tak apalah aku simpanlah, aku simpanlah aku takutlah aku malu. Kalau kita tahu kita perlukan bantuan, dapatkan bantuan. Lagi lama kita tunggu menawar, lagi ia memudaratkan kita. Okey Puan, bagaimana peranan masyarakat ni? Kita nak bantu masyarakat ini untuk membantu individu-individu yang berisiko ini. Bagaimana untuk kita mengenal pasti okey seseorang ini berkemungkinan dalam keadaan stres, berkemungkinan akan melakukan sesuatu di luar jangka cerita jadi bagaimana untuk kita kena pasti situasi seorang tersebut. Okey, satu kita perlu menimba ilmu. Semuanya bermula daripada ilmu. Itu sudah sudah tentu yang pertama. Hmm. Tapi kalau kita tak ada ilmu, sebenarnya kalau kita perihatin kita nampak sebab kenapa ada perubahan. Hmm. Perubahan tingkah laku. Mesti ada perubahan. Hmm. Perubahan apa yang kita cakapkan? Betul? Mesti ada perubahan. Hmm. Perubahan daripada segi fizikal per mesti ada. Hmm. Ha, jadi kalau kita dah biasa, kita dah kenal, hmm. mungkin dengan sahabat di tempat kerja, mungkin jarang nampak pun kita tahu selalu dia ni ceria kenapa sekarang hmm dah tak ceria. Kenapa dalam meeting dah tak berinteraksi? Hmm. Kenapa nampak lebih menyendiri, tak tak ikut pun kita tak join pun lunch, tak minum-minum yeah. aktiviti di office dan sebagainya. Jadi kita sebenarnya tahu tapi kita ambil peduli ataupun tidak? Ha, ini persoalannya. dia. Hmm, Kau buat tak tahu saja. Ha, macam tu. Okay. Saya perasan kalau penawar sungguh itu okeylah. Nanti saya tanya. Hmm. Tanya. Jom kita beli ni makanan kucing. Ha, ah? Begitu. Makanan kucing. ha, begitu. Boleh. Okey. Macam untuk pihak Yasa ataupun nama ini. Apa hmm. peranannya untuk membantu lagi sebenarnya? Betul. Okey. Jadi Alhamdulillah hari itu 10 hari bulan September kan kita dah uh, menyambut uh, hari pencegahan bunuh diri sedunia. Uh -huh. Jadi kami melancarkan apa yang kita panggil assist, bengkel assist iaitu Applied Suicide Intervention Skills Training. Okey, ia ia adalah satu bengkel di mana kita memberikan ataupun mengajar ahli masyarakat yang berminat bagaimana nak memberikan intervensi apabila individu nak bunuh diri. Maknanya dah ada sudah berada di lokasi, hmm. di sesuatu lokasi ataupun ada sudah ada Perkara-perkara yang boleh menyebabkan mereka mencederakan diri sendiri untuk membunuh diri, contohnya. Jadi ini adalah satu bengkel yang kami perkenalkan dan kami lancarkan pada hari Pencegahan Bunuh Diri Sedunia. Hmm. Dan ini adalah daripada Living Works Australia di mana kami dilatih oleh mereka dan ia adalah evidence base selama 40 tahun. Wow. Dan sudah ada lebih kurang 2 juta lebih individu ataupun masyarakat global yang dilatih menjadi apa yang kita panggil suicide first aider. Ah, ah, ah ini baik. dia. Okey, oh, okay. saya... itu antara hmm. peranan untuk lah kita membantu hmm. masyarakat daripada ah uh, iyalah perkara-perkara seumpama ini. Okey, kita nak hmm. beralih kepada stigma masyarakat. Mungkin Boleh. masih ada lagi uh, sebilangan besar masyarakat yang masih berfikiran bahawa bunuh diri ini ataupun seseorang yang mempunyai kesihatan dan masalah kesihatan mental ini hmm. adalah seorang yang uh, gila Lemai dan sebagainya. Hmm. Jadi bagaimana untuk kita mengubah stigma tersebut hmm. untuk kita memastikan kita dapat membantu bukan kita mengecam bukan kita menghukum. Betul. Jadi kita terutama kalau kita kurang pengetahuan, hmm. tak tahu tentang bunuh diri fahami bahawa jangan cepat ataupun mudah menghukum. Hmm. Ha, jadi yang penting kita datang daripada sifat empati, sifat kasih sayang, berikan mereka ruang yang selamat supaya mereka boleh berkongsi dengan kita. Saya rasa ini sangat penting sebab selalunya kalau kita dengar orang tu nak bunuh diri je kita terus ha. menghukum. Hukum hmm. kata ha. tak cukup iman lah. Betul, kurang solatlah dan sebagainya. Tanpa kita memahami bahawa itu adalah satu penyakit. Contohnya khususnya severe depression ataupun penyakit kemurungan, kemurungan yang sangat teruk salah satu temni adalah pemikiran begitu bermula dengan pemikiran kemudian tidak dibantu menjadi kepada tingkah laku betul jadi mereka dah ada kita panggil suicide planning bagaimana aku nak mati bagaimana aku nak mati jadi sebagai ahli masyarakat tahu pelajari fahami Jangan cepat ataupun mudah menghukum dan kita pasti tahu semua orang ada ujian. Mungkin aku tak ada penyakit mental tetapi dia ada penyakit mental. Mungkin cabaran aku lain. Hmm. Ha, jadi kalau kita datang daripada sifat ataupun persepsi sebegini, insyaallah saya pasti ramai yang dibantu. Sebab tu macam bengkel tadi pun apa yang kita lakukan adalah untuk memperkasakan komuniti, hmm. memperkasakan ahli masyarakat. Sebab kalau situasi itu berlaku kita tahu apa yang perlu dilakukan. Ini bukan masanya untuk kita bagi bunuh diri itu salah. Orang itu juga tahu, tahu tapi ini kompleks. jadi kita perlu membantu sebab tu alhamdulillah kerajaan kita pun baru ni dah nyah jenayahkan percubaan bunuh diri dan ini sudah tentu mengurangkan stigma supaya masyarakat tahu mereka bukan kriminal. Mereka sebenarnya individu di dalam krisis perlukan bantuan dan terutamanya kita menyantuni mereka dengan baik, iaitu hmm. ahli masyarakat insyaAllah. Setiap orang dia mempunyai tahap toleransi yang berbeza Betul. mungkin kalau hmm. kita alami peristiwa tersebut, kita mungkin boleh gelak-gelak lagi lah, Betul. boleh pidulena, hmm. tapi kalau orang lain mungkin dah tak boleh dah, Betul. itu mungkin ada perasaan nak bunuh diri. Sekali lagi, Puan Anita boleh kongsikan kepada hmm. penonton sahabat Pagi Malaysia, hmm. di mana sebenarnya untuk mereka boleh menghubungi nama atau pemiasa? <coughs> boleh, jadi kalau anda sedang berjuang, tolong saya sangat sarankan hubungi kami, kami ada talian 24 jam, 7 hari seminggu, mudah, 1 800 18066 Kementerian Kesihatan sendiri ada talian bantuan iaitu 15555. Ha mudah oh tu okay nak ingat insyaAllah hmm, Itu antara platform yang anda boleh hubungi dan apa yang paling saya sukalah daripada puan Anita cakap tadi adalah untuk kita menjadi masyarakat yang mempunyai perasaan empati. Betul. Uh, khususnya untuk kita uh, membantu ahli masyarakat kita jelah. Hmm. Kalau kita nampak seorang ini mempunyai masalah kesihatan mental janganlah kita menjauhkan diri. tak nak ya. berkawan dengan dia, dia ni macam ni, macam ni, macam ni tapi sebaliknya kita mendekatkan diri kita cari jalan untuk membantu mereka betul, betul it's okay not to be okay yes it's okay to cry Munawar ya betul habis dah lepas ni semua semua nakit Alhamdulillah terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada Pak Anita Tau Bakar Presiden Miasa merangkap pengurusi Pertubuhan Advokasi Kesihatan Mental Kebangsaan Nama terima kasih terima kasih Munawar terima kasih seterusnya